Di tengah-tengah keindahan seni bina Islam yang berusia berabad lamanya, terletak sebuah tempat yang penuh dengan sejarah. Apa Khoja di Kashgar. Hari terakhir kami di sini membawa kami untuk meneroka warisan yang tersimpan di setiap sudut. Tetapi ada satu persoalan yang menghantui. Adakah Islam di sini masih kekal utuh seperti dahulu? Apa yang telah terjadi di sebalik keindahan ini? Teruskan menonton kerana jawapannya mungkin lebih mengejutkan dari yang anda sangka. Apa yang dikorbankan untuk ini agak sikit juga lah. Dikatakan kalau kami nak semayang di tempat mereka, nak solat di tempat mereka pun tak dibenarkan. Assalamualaikum. Selamat pagi dari bumi Kashgar. Setelah lebih kurang 300 meter perjalanan kita dari bumi Tashkorgan, dah berehat semalam, satu malam di Kashgar, same hotel. So, sebelum kita gerak, Kapten CP kita nampak tu. Nampak tu. 1, 2, 3, 4, 5. So, tu hari rahsia keremajaan Kapten CP kita. That's why walaupun usianya dah lanjut, tapi jiwa, wajahnya masih lagi keanak-anakan. Lihatlah. Kanak-kanak. Jadi insyaAllah selepas pada ini kami akan menuju ke sebuah lokasi yang memiliki ciri-ciri Islam di sini. Masjid lama. Ada masa kita nak shopping sikit lah. Ada barang nak beli. Baju yang sesuai. Dan juga hari ini perjalanan kita akan bergerak ke salah sebuah padang pasir. Kita akan menginap satu malam di sana dan nantikan aktiviti apa kita bakal buat nanti insyaAllah. Taklamakan Desert N39. So jom turun bawah, check out dan nantikan pengembaraan seterusnya. Let's go. Hari ni baru saya dapat beli SIM card. So ni prosedur dia minta pasport, ambil gambar, dan dia proses lah 128 gig, 1500 call. Harga dalam 129 yuan, lebih kurang RM70. So dia agak complicated sikit nak buat SIM card ni. Dia macam ada agreement. Agreement dalam bahasa Cina, tak faham benda. Okey, jadi selepas ni Haras dah tidak perlu meminta belas ihsan saya lagi. Haras dah boleh berdikari. Haras dah besar, dah dewasa nampaknya. Dah ada internet sendiri. Dan nampaknya Haras juga menjadi kegilaan dan peminat kepada anak-anak di belakang. Mas. Salam. Ni hao. Ni hao. Hai, orang ni. Aku pun salam. Tu abang-abang ni. Abang ni. Hello. Haras, macam mana perasaan jadi selebriti kat sini? Alhamdulillah, saya makin dikenali, makin dicintai, makin disayangi. 你叫什么名？ Ni Chow Che Maming? Abu Syukur. Abu Syukur. Masya-Allah. 你今年几岁了？ 9 岁了。对啊 7 tahun. 11。 11 tahun. Oh, cheers. Cheers. Assalamualaikum. 他不知道，dia tak tahu. 我不知道，我不知道。 Medina. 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 Razia. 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 Masya-Allah. Razia. Razia. Siapa main? Muhammad. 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 Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ajar dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ajar dia. Tanya. Ayah Shibli membawa sinar. Kita kembalikan anak-anak ni kepada jati diri mereka, Islam. Jadi datanglah ke sini ramai-ramai, kita hidupkan balik Islam kat sini. Ini baru okey. Halo. Selesai interaksi kita dengan anak-anak di sini tadi. Narik semuanya nama-nama Islam dan memang mereka ni kita cakap 70% Muslim. Tapi kehidupan mereka dia punya tata cara dan budaya Islam tu dah hilang dari sini. Tidak dipraktiskan lah yang kami rasa di sini. Kita punya pengorbanan tu ialah kita sebagai rakyat Malaysia yang mampu, kita galakkan datang ke kawasan ini untuk menghidupkan
semula. Kembali siar Islam kan. Betul. Jadi sambil kita mengembara, kita juga membawa menghidupkan balik. Dekat sini. Saya dah belajar je, jawab salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, dia kita ajar. Sikit tetapi insya-Allah membawa makna yang besar. Jadi betul. Trip vacation tahun depan, jom sama-sama sambil kita melihat landscape dia, kita hidupkan kembali agama kita di sini insya-Allah. InsyaAllah. Yeah, we are now going to the Apakoja. Another name is the perfumed concubine tombs. The two people in that tomb, Muslim, is well known. Local people call the Apakoja. Tinggalan sejarah Islam yang masih bertapak di sini. And the mosque near the Apakoja? Yeah, that's the very big places. Tomb, the mosque, yeah, in the madrasa, yeah, and the regional gate. On the side, the small mosque. How many years? Originally 60, 70, because Islam arrived in Kashgar on the those places 10th century. 10th century. So kita nak lihat tinggalan-tinggalan sejarah yang ada dan nak lihat sejauh mana lagi fungsi masjid di sini masih lagi berfungsi kepada Muslim di sini. So how far from here? About 2-3 kilometers. 2-3 kilometer we will arrive. Yeah, the location. Okay, jom berang. Kita dah sampai di bumi Apakoja. Apa kono jang? Salah. Apa je? Oh, salah. Tadi Mama ya. Kok buat gurau ni? Tu cakap. Inilah cara, sebab itu dia kekal relevan dan kekal remaja. Di pumping hari-hari. Tengok aktif dia macam. Betul Betul. Dia memang suka mengganggu kita kan? Mengganggu kita? Ha. Mengganggu. Suka scam. Betul. Tak, sebelum ni tengok dalam YouTube je. Rupanya In real life? betul. Sekarang ni kita berada di tempat satu destinasi Islam bersejarah lah di sini, di mana ada makam hadis sufi juga di sini dan juga ada masjid yang kita akan lawat dan kita lihat lah. Ini salah satu tempat lah yang di mana kerajaan China melihara lah budaya dan sejarah di sini, tetapi malangnya jati diri dan sejarah tidak diterapkan dalam generasi yang terkini. Jom kita tengok apa yang ada di sini. Tempat ni sebenarnya dia separate entity, di mana tempat ini tidak bergabung dengan bandar pun sebenarnya, sebab ramai foreigner yang stay sini. Dan kita dapat lihat dulu sebenarnya ada rumah-rumah batu yang dibuat daripada mud dan terasing daripada pekan besar Kashgar. Tapi kita lihat sekarang ni everything is very well maintained dan dah jadi maju seperti ini. Kita masih dapat melihat di kawasan Apakoja ini seni bina Islam klasik dari Asia Tengah yang terpelihara dengan indah. Motif geometrik yang rumit dan reka bentuk tradisional dipengaruhi budaya Turki dan Sufi tetap kekal membawa kedamaian dan ketenangan kepada setiap pengunjung. Setiap batu, setiap hiasan menceritakan kisah warisan yang hidup, dihormati dan dirayakan hingga hari ini. Okey, ni dia. Who is this, Aman? Why he's been changed to stone? What he has done to his mother? No, that's mother. This is the third or the fourth emperor of the Qing dynasty. Qianzhou. Outside is like a perfumed concubine. Oh, who? Perfumed concubine. Concubine. Oh. Dia macam ni. Asalnya sini satu perkampungan Muslim. So maknanya kat sini semua rumah ni. Ni rumah ni. Dan memang ada tu pintu masuk masjid. Dan situ dan biasalah masjid, sebelah masjid mesti kubur macam kita dulu. Jadi sekarang nampak macam masjid ni sebenarnya ialah makam orang-orang besar dia lah, ketua sini lah. Kemudian kerajaan Cina dia runtuhkan semua rumah kat sini, dia bina garden. Kubur ni pun dijadikan macam ni lah, kita Taj Mahal sikit. Jadi asalnya sini ialah satu perkampungan Islam.
Tapi dah hilang. Inilah perkuburan kira ahli-ahli sufi dan dia punya ustaz-ustaz zaman dulu lah yang membawa Islam ke kawasan ni. Ini kubur-kubur lama, orang-orang lokal yang terpilih sajalah yang boleh dikuburkan di sini dan diberitahukan kubur ni dah penuh kawasan sini. Jadi dia yang bersebelahan dengan makam sufi tu kan. So itulah kita akan bawa lah ke tempat begini. Sejarah-sejarah lama. Ini makam sufi. Ini kubur orang kampung. So orang kampung ni dia kata dia nak ditanam berdekat dengan makam sufi supaya boleh ke syurga bersama. Cuma di sini dia dah penuh. Jadi dia dah buat tanam bertingkat lah. Ini yang kita nampak baru ni sebenarnya dia restoration. Pakai konkrit kan? Pakai konkrit. Ini konkrit baru tu. Basically itulah beberapa siri tahun asalnya tomb, kemudian naik bangunan dan dah di restore balik, gempa bumi restore semula 1957 sehinggalah sekarang terhasilnya masjid yang sebegini rupa. Wait a minute. Ini adalah makam sufi-sufi di sini. Masjid dulu kita masuk ni. Ni masjid dulu. Oh, tu masjid dia. Tu tomb orang biasa, ni tomb sufi. Oh, okey, salah faham. Pembetulan masjid pula dah. Tomb. Sebelah sana tomb orang biasa. Depan ni adalah makam ahli sufi. Tapi nampak macam masjid ke? Bentuknya bentuk masjid. Bentuk masjid. Yang sedihnya dekat sini, kalau biasanya di tempat kita, kalau kita nak pergi ke masjid, ke makam-makam, kurang-kurang pun kita akan jaga aurat lah kan. Tapi di sini memang tak lah. Nampak macam mana dah undang-undang di sini begini. Kita saksikanlah kalau kita tak jaga agama kita betul-betul lah. Inilah silsilah jadi macam gini kan. Inilah dia natijahnya. Okey, saya cuba semak di mana arah kiblat. Jadi confirm kiblatnya di sana. Kuburnya menghadap di sini. Jadi maksudnya betul lah. Maksudnya kepala kita bila kita mati, kubur menghadap ke kiblat. So kita dapat lihat seni bina Islam penunjuk arah kiblat seperti mana yang Abang Yusri nampakkan tadi. So ilmunya dah ada, dah sampai, tulisannya pun dah ada, detailingnya pun ada. So inilah dia mereka-mereka yang membawa agama Islam ke bumi Kashgar ini. Sekarang kami bergerak menuju ke surau yang pernah digunakan pada zaman dahulu, terletak berhampiran dengan makam sufi yang kami ziarahi tadi. Surau ini bukan sahaja tempat ibadat tetapi sebagai pusat rohani, sosial dan pendidikan agama ketika itu. Madrasah dikabarkan sebab di sini musim panas, musim sejuk. So musim panas dia akan duduk, anak-anak ni akan belajar di bahagian luar. Musim sejuk dia akan belajar di dalam. Nampak ada pintu dalam tu? Itu tempat yang dalam lah. Jadi ada dua bahagian dalam ni. Inilah madrasah, tempat di mana cendekiawan-cendekiawan Islam lahir dari sini dahulunya. Tapi kini tidak lagi. Dari ruang yang dapat saya lihat, sofa yang terkunci, tak boleh nak masuk, tak boleh masuk. Antara ruang, mungkin ruang peribadatan yang ada. Apa yang saya dapat lihat sama juga macam binaan Turki Osmaniyah. Ruang besar di tengah, sekeliling dia ada macam ruang sufi, ruang kecil-kecil. Mungkin jadi ruang untuk mereka bersuluk, beribadah, muhasabah diri. Sekarang kita nak masuk ke kawasan Masjid Jami'. Masjid Jami' dia. Ini dia.
Inilah teknologi umat Islam terdahulu. Dan sebab apa kalau kita tengok masjid-masjid dari dulu berkubah? Sebab apa? Teknologi pembinaan seni bina yang menekankan pada echo, suara. Di mana seorang imam ketika dia melaungkan azan, ketika dia mengimami solat, suaranya didengari oleh seluruh jemaah dalam masjid. Inilah teknologi umat Islam terdahulu. Sangat menarik. Jadi kubah masjid itu bukan sekadar untuk hiasan. Tapi suara yang dirakam oleh video ini saya tak dapat menggambarkan apa yang kami dengar di telinga. Masih di ujung sana lebih jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jelas. Masih di sini jelas Kurang sikit dah. Maknanya ekor dia tu, ekor dia ni dalam dan dia keluar daripada sini sampai ke sini. Ni orang duduk sini boleh dengar khutbahnya. Kalau dia berkhutbah dalam, orang sini boleh dengar lah. Tak payah pakai mic. Jelas Mana dulu kita orang sekolah, semua sekolah ada benda ni disediakan. Kalau sekarang ada apa? Fire extinguisher. Tu. Kalau dulu benda-benda alami je. Benda dulu tak. Kalau tolong demo sikit boleh? Cara nak guna. Padam api. Kak, tolong kak. Kak kata sekolah kak ada. Sekolah kita orang tak ada. Sekolah saya tak ada. Nak tahu kak ada. Jadi kebanyakan bangunan-bangunan ni semuanya adalah yang telah dibaik pulih semula. So yang ini lukisan-lukisan yang memang bertemakan floral lah. Memang nampaklah sini tak ada haiwan, gambar-gambar haiwan. Semuanya pemandangan dan buah-buahan dan bunga-bungaan sahajalah. So this is a part of student sekolah yang dia melukis seni bina masjid ini menjadi subjek di sekolah mereka. Bye-bye. Dahulu, kawasan ini adalah tempat tinggal komuniti Islam. Tapi kini ianya menjadi destinasi pelancongan yang menarik. Country house di sini menampilkan gaya hidup tradisional masyarakat Uyghur. Dengan seni bina yang unik dan praktikal, dulu rumah-rumah ini menjadi tempat berkumpul untuk beribadah dan beraktiviti bersama keluarga. Wei? Wei? Hello? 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 Ni hao ma? Aduh! Au! So kita dapat lihat seni rumah budaya yang masih ada lagi di sini. Menakjubkan sebenarnya. Dan bagaimana kerajaan Cina memanfaatkan tinggalan sejarah yang ada ini untuk dijadikan pusat rekreasi dan juga pusat pelancongan untuk seluruh warga Cina. Action! 我是蛇，我和你儿，哇！ Nampak Kapten Shibli, bagaimana daripada tempat bersejarah dijadikan tempat yang sebegini rupa. Kemas lah, dia punya kemas binaan je kemas. Cuma bila kita fikir balikkan apa yang terkorban, apa yang dikorbankan untuk benda ni agak sedih juga lah. Yeah. So hopefully penduduk di sini yang berpindah
diberikan pembelaan ataupun rumah yang lebih baik lah, dan hak untuk mereka mempraktiskan Islam di sini. Sebab kita masih lagi sukar sebenarnya kerajaan tak membenarkan kita berhubung ataupun berkomunikasi dengan warga tempatan di sini sebenarnya. Betul. Dikatakan kalau kami nak semayang di tempat mereka, nak solat di tempat mereka pun tak dibenarkan. Foreigner tak dibenarkan solat di masjid surau-surau mereka. Kembali ke Old Town. Kali ni kita nak melihat barang-barang yang mungkin boleh dibawa pulang. Ya, cenderamata. Cenderamata. Cenderamata, cenderangan. Assalamualaikum. Setelah penat berjalan di pasar yang sibuk, kami singgah sebentar untuk menikmati secawan kopi sebelum sambung perjalanan dan meneruskan eksplorasi di kawasan penuh warna ini. Okey, kita kembali ke Old City. Kali ni kita nak membeli belah, mencari cenderamata sebelum melangkah ke daerah yang seterusnya. Kat sini dia ada menyediakan perkhidmatan berpakaian tradisional mereka, sekali dengan package makeup, sekali dengan package fotografer. Yang fotografer dia akan ikut kita pusing-pusing kat sini ambil gambar. Itu package dia, menarik lah. Jadi pakaian, makeup, fotografer, jadi komplit. Sebenarnya kampung ni yang kat tempat kita tadi dah dibina semula. So asalnya memang ada kampung Old City kat sini, sangat-sangat sempit, sangat rapat, sehingga kan nak berjalan terpaksa lalu bawah rumah orang baru boleh pergi ke mana-mana di Old City lah dulu. Sekarang dia dibina semula, laluan lebih luas, ekonomi lebih baik, dan ini kita tengok kawasan dalam yang nampak macam Old City dia yang masih ada lah. Mari naik atas. Tangga, atas tangga. Orang yang paling kaya ada dekat Kashgar. Tapi rumah dia still under renovation. Dia punya design dia banyak kepada ukiran-ukiran kayu. Ini dia dah dibuat daripada mat dan jerami, lumpur dan jerami untuk menahan heat keluar daripada rumah di waktu winter dan heat daripada keluar masuk ke dalam di waktu summer. Berbeza lah daripada apa yang ada kat Malaysia. Abang tak rasa ke vibe dia macam cerita Aladdin bang? Ada sikit lah. Dia kan dia lari daripada nak kerja princess kan, dia lompat-lompat dari rumah atas ni. Ada princess di belakang. Princess. Oh tu princess. Okay. Alas kan hari kacau princess. Dan ini ialah anggur. Anggur. Kan? Ya. Yeah. A few minutes later. Wah. Good. Memang cantik lah gambar-gambar yang dihasilkan di sini. This is the traditional Chinese wear. Uyghur. Smile. Xiao. Nak gerak. Ni pun tengah buat bisnes ambil gambar. Saya menukar profesi Xiao pada jurung gambar untuk buat duit pulang ke Malaysia. Oh. Sekarang tak ada duit ni. Duduk beli kambing lagi.
This is original. We call it wok, right? Oh, very heavy, ah. Yeah. Different tools, different taste. Yeah, because this is like now the very thick, thin one. This is a thick one. Yeah. Thin one is get like saved energy, but temperatures are very quick. So this one is slowly cook. Yeah, slowly cook. Ya. Cuba angkat ni. Ni berat kan? Berat bang. Berat. Ui. Ini sekejap. 3 kilo ni. So ini dulu adalah sebuah masjid sebelum dikomersialkan lah. Sekarang jadi kedai. That one On the right. Riches. On the riches. Less. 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 And less. This Less. is no money. And less. No money. No money. Rich side. Yeah. So dalam pembinaan rumah pun dia ada kasta-kasta, dia ada level-level dia. Yang miskin akan nampak lain, yang richer nampak lagi mewah dia punya kawasan perumahan dia. Menarik. Yang Aras dapat Pak Mentua baru. So good. Menarik dia jual beli dia masih. Oh. Okay, selesai pengambilan kita di Old City Kashgar. Kita nak bergerak ke masjid pula. Jadi kami berancang untuk solat di masjid ini, tetapi malangnya kami tidak dapat untuk menunaikan solat pada ketika ini di atas faktor tidak semua masjid di bumi Kashgar ini kami boleh sama-sama untuk menunaikan fardu solat. Jadi kami hanya boleh melihat sahaja daripada luar dan dengan harapan dapat masuk, tetapi tidak dapat. InsyaAllah mungkin satu hari nanti ianya akan dibuka kepada semua pengunjung. Selesai pengembaraan kita di bumi Kashgar. Kita akan meninggalkan bumi Kashgar ini dan menuju ke Padang Pasir. Banyak pelajaran dan renungan daripada kota ini. Yang paling menyedihkan ialah tak dapat nak singgah masjid lah. Mungkin di tempat lain kita cuba lagi di masjid-masjid di sini, InsyaAllah. Jalan seterusnya ke Padang Pasir. Bermalam di Padang Pasir dari kawasan pergunungan ke Padang Pasir. Berapa jam? 200 km. 2 jam setengah perjalanan. Alhamdulillah, itulah dia perkongsian kami di bumi Kashgar kali ini. Jadi sebenarnya sinar Islam masih ada, cuma di sini ianya tidak mampu diperluaskan atas faktor-faktor yang tak dapat nak dielakkan. Jadi satu pelajaran yang besar kepada kami dalam memartabatkan Islam itu sendiri. Islam bukan hanya untuk dianuti, tetapi untuk dipeluk seerat-eratnya supaya kita dapat melaksanakan sebaik mungkin perintah Tuhan. Mudah-mudahan semua dapat pelajaran dan iktibar daripada peristiwa yang berlaku. Pengembaraan kami yang seterusnya akan berlaku di bumi Padang Pasir yang terletak di Xinjiang. Antara desert yang terkenal di sini. Nak tahu lebih lanjut? Nantikan dalam episod yang seterusnya sudah pasti di Rare TV. Dia macam ni. So tak asalnya, okey. Dia gini. Asalnya di sini dia ada dengar tak bunyi muzik?
Masjid ke Tum? Ni masjid, mana Tum? Kan? Ni la ilaha illallah. Alah, jangan kacau orang lah. Kau dia nak ambil gambar lah.